CPM. Kalau retirement Malaysia ke 10 antara 2011 hingga 2015 yang melibatkan pembelanjaan sejumlah 20 juta. Selain daripada itu, ada agensi lain yang terbakti ada masukkan itu ialah ESER, ECAR yang telah membangunkan Rompin Integrated Pineapple Plantation. Di sana sedang diusahakan sejumlah kawasan 1,912 hektar yang ada konsep-konsep tertentu yang hingga kini telah membelanjakan 13.5 juta ringgit bagi tujuan pembangunan Renas. Dan terdapat lagi satu agensi iaitu Lembaga Pertubuhan Peladang yang telah membangunkan sejumlah 400 hektar tanah dengan perbelanjaan sejumlah 5 juta kurang lebih. Bagi tujuan tersebut, kita kerajaan telah buat zoning pembangunan buah-buahan. Di Pahang ada 3 zon. Zon Pahang Timur iaitu di Rompin, Pekan, Kuantan yang merupakan bagi tujuan tanaman kelapa, pencikai, renas dan tanaman kontan. Manakala zon Pahang Tengah yang melibatkan Bera, Mara dan Kepeloh menumpukan tanaman buah nangka rambutan. Manakala di zon Pahang Barat, Lipis, Jelantut, Raup dan Bentong menumpukan tanaman buah durian, manggis dan pisang. Bagi tujuan insentif bagi tani-tani berskala kecil, kerajaan ada melalui program pembangunan buah-buahan dan program pemulihan tanaman buah-buahan terpilih menyediakan bantuan-bantuan tertentu kepada petani-petani kecil. Malah di ECR ada melibatkan dengan koperasi dan juga dengan pengibasan kaum orang asli di sana. Terima kasih.